I am Said Muhammad Al-Sagof, also known as Iskandar Zulkarnain or Iski Sena. Here's my reel. I hear the sound of thunder echoing in my heart, a burning desire. Just have to investigate our usual suspects over there. Well, I was about to water the plants in the garden when I saw the nanny suspiciously pour something into the tea. Nonsense. Abang. Abang. Lu nak apa tadi? Itu di antara aku dengan Long. Kau jangan masuk campur. Kau ingat aku tak dengar tadi, bang? Kau nak jual anak kita, kan? Eh, kau nombor empat tak guna lah, bang. Kau ni memang jatuh lah. Kau nak aku suami saya. Kau diam! Ha? Kau ingat aku suka buat macam ni, ya? Kau jangan terhaka lagi kepada aku. Faham? Aku suami kau, isteri kau kena dengar cakap aku. Kau dua kena dengar cakap aku. Ibu, Ira tenang kawin. Thank you for viewing a small portion of my body of work. That last one is a short that I did to fight child marriage. I love tackling social issues like that in my work. Hit me up, and I hope to work with you soon. Thank you.